Weh, ribut weh. Ha, besok mak ajaran kita. Kepada Tok Jamil selalu mulu mungkin mulu benang ni. So bagi pihak Feda pun saya nak bagi sedikit taklimat lah. Untuk Feda, kita memang ada bantuan tabung bencana alam untuk Feda. Tapi untuk Feda, tuan-tuan yang risau, pegawai saya dah uruskan, dah banci, dah uruskan. Nanti pegawai saya akan uruskan semua lah. Dia takat sekali tidak difahamkan dan 50% dia tengah terkenal buat bancian. Tapi tuan-tuan pun dah faham kan, hanya rumah-rumah yang kritikal je yang kita ambil untuk kita uruskan untuk bantuan kita nak alami. Nanti pegawai saya yang akan jumpa tuan-tuan perempuan. Faedah mudah je, ya, apa-apa nanti kita uruskan. Okey, untuk seterusnya